GHA di sini former deputy CM maksud desa Ramkunan Talde. Misi bakal nuna. Ya sepatut. Mandi kak siapa? Mandi kak siapa sepatut? Asung bu. Mandi namanya apa? Eh, nak mana kisah tu cukup deh. Hai. Hai, salam. Taruh di namanya apa? Mandi mang mang, nama dongnya. Sangkabi, Aisyabi, Berangi dongnya. Baik pak. Kenal mak. Ini deh. Atau ni. Darus, Autonomous District Council ni former Deputy CM. Di nam kanci biar tadi orang jah. Di nam kanci biar orang nam kusoni donga. Gure biar nama kanci saya bisi sengaja no. Mandi ni gimana kan sunah manja? Oh, mungkin bang jawab mai yang gemakan waktu bayi suni sekarang ni sah. Cari cakap tangan mah? Canggih canggih nama itu mudah. Cakap tadi ni saya nak cincin aja. Ya, macam silky grey mah? Silky grey constituency oh. Ya, cakap tak mungkin suami dongteh nak kong lebih apa termo. Tadi bin bak sanga. Untuknya misi bagaimana runa ini ya. Asong bulcu bimak aku cai ni amnija. Cai apa? Cai ni, mai mung cai. Bulcu granang mung, na tok granang mung kapi cai di cengade. Ade, wak gran mungan nampatin ka? Bulcu gran mung tobatah. Bulcu gran mung tobatah. Wewe. Dapre. Bulcu gran mung cai ni kan, wak gran mung di cajuk. Tuh bulcu gran mung suni kan, biar bulcu gran mung tobatin kana. Aduh, jeje mu, mandi saksa saksa ni nampak. Wewe. Ani bang ani bulcu. Hahaha. Ini muka. Baik pak. Kepucuk, misi bakan. Tadi ya, orang nak lagi kan. Kenapa ada lah? Lagi juga ni mat. Kasut dia, ansen dia. Iya, mana? Mena siapa yang mesti berandai? Ya, merah perempuan lain-lain gian ni mon. Inu tu mereka gigian. Inu tu mereka gigjo. Ya, jingka. Jingka. Jingka dia. Oh. Tapi dia strawberry rang gigja mah? Strawberry gigja. Gigja. Di sekarang gigja mung dah de. Di part mana onjeng ada? Oi ba. Amu ba. Manja. Oke.
chungo mera ku bangi gena nang ya wa mai bana dana victorina dana victorina wo tao mai ba ya chini emele sai kulina bena ro so emele shubir o shubir mara kulina mena na luen pangerang da oe ba chakha nyong gen da wa siam khanek ngaba skim dong ba semele bet ngaba Dorang, Wakrang, Oninga Bishong, Indiwan Chimo Dana Victory and Dongjaro. Number one Dana Victory Shanang. Namajo, Tokliang Ode. Yeah, Blungin and Say, Mirkwagan, Line Langianiman, Shotna, Simona, Pinga. Weba, you need one, Singa. In the Pinga, Yimishiba, Bongani, in the corner, small headed. Kadang di ubi jana pada rumah ikut cah ya ko, ini isu ko cah, kita sama pal mengacun sungguh deh, tu ikut orang antum wakil lagi, penang musuh isana, ini jat kini tuwa, tentang rukum kini tuwa, iya iya, ini isu ko bazaran tiram palak. Me Janamana Chanamana, Tomato. Ah, Liver, you see, I'll check the other two. My little Macan, here could be Jacora. Dona again. Dona. Dobang is Lama. Alamala, local. Alamala, I'm running Jenny. Come, Jamie. Come, Jamie. Come, Jamie. Come, Jamie. Come, Jamie. Come, Jamie. Come, I'm not going to be able to do it. Hi. Hi. Go. You need a pinger on your car. You can't get a buzzer and throw a pala. You just need to know that I'm so happy. This one. That's a dia. We just want to sit in tongue. Go. We just want to sit in tongue. You just suck a bar. You have to take your number. Ya, tanah suku betul ya. Bisa kunci tentang apa? Tentang sembata. Tanah suku betul. Hari kau. Bila hari kau ni wah. Kau tu dia big kini pun pasti ini pun tanah suku mian. Bila nak masuk. Kita masih jalan. Ayok, kasih deh wah. Kini ini pun tanah suku. Kamu ni memang? Iprokot. Oh, okay. Ini kamu kamu mo? Tua. Ina. Tala ya, ini ramai misu ya. Ya, apa ya? Durai dong. Durai. Macam mana? Pih misu bagai nombor na. Jadi. Em televisyen. Langgan di mana mama? Ah? Langgan di mana mama? Anga. Anga di Nerdia Kos. Nerdia Kos. Oh eh. Lang Malik mo? Oh eh. Metelane kopi bijak mah. Metelah deh deh deh. Deh. Nasib berapa? Anga di Dorambok. Oh Dorambok. Weh. Ya Dorambok. Weh weh. Nasib sah misi bahkan dong jadi. Misi bahkan dong apa dong jizuk mabah kopi kopian. Oh. Weh. Jadi mabah ni curau dua wakagri dong mah. Oh wakagri saya jila biar doko. Weh weh weh. Betul kan? Ya. Iya. Pancing anak wa jalan rangku eri nari. Yo, jinjing ada. Cakain mah. Cakap ni macam kian. Cakap ni. Abi kame. Lama. Oh, macam kian kira. Cik, kal mulakat kerja. Cik. Kalau tunggu tunggu put, nak nak nak. Siapa ke suruh siapa terbelungin semcak nana ngak. Ayo. Ini semua. Nengah.
맹맹 감대 가나나. 안튼이 작근이 질번은 국정보관한 작선 말이 봐이죠. 내가 보관한 작근이 질렀음 국정무로. 왜봐? 라카나. 아 마라칸이 질바구나. 아 마라칸이 빨 질바죠 바로. 에이 가리마. 아니 마 마라칸이네 변 플라스틱 달라 허리 질바이죠 질바이죠 아 기기니 해봐 지리야 베트니 부탕 오겠나 지리야 지리야 나데 앙아 상반하데 플라스틱 이산 눈 마라칸이 봐봐 만정원입니다 아 나오르놈이 자담배랑 커 이용은 인카레 치카냐 스팽아 왜? 이야 Cinta kita macu waktu lah, waktu lah, bobok lah, yang nak berangko, jadi mana yang ini kami coba lah semua. Karena cinta sekarang ni mungkin pin cahana nak muka. Macam yang tiwa cah, macu cah, doh cah, na mandi saksa, kami dia bah berisio, waktu mangsa bunga jadi mana deh. Pak mang sokong aku na mang sako, hazal cikin cikin mana mang umang ba? Ba. Nak bunga di mana ya? Kau ni apa? Bagian. Janggi tangan ni cungde yang lain ya ba? Ba. Isio nak bunga cikin janggi tangan yang lain ya? Ba. Isa orang kuba pura itu mana lagi? Kau men iya orang kuba cungge nak bunga nama. Ini sokoyo. Mang sang ada ni ke agan nas kencang. 아침코 네티아 옆에 리포터 언제 그만코 급탐 급바 강한 박청 그만 스텝네 리포터 좀 왜 급탐 급바 어디서 탐 급바 탐 급바 강한 박청 그만 스텝네 이니 이만 아침대 스텝 보면 망망코 무시한 날씨인데 얘네 솔루션 뭔가 맞아 그러나 아침 급바 아침 급바 뭔가 뭔가 감각이 배월랑 구미야 조금 영미씨 아간 겐스모데 워킹 칼처 왜? 뭔자 차아디 벙아 왜? 차아디 벙아? 감디 벙아 감디 구미야 그니면 발란송가 먼저인가? 왜봐 그니면 엔터프리너십 노렛 바로 엔터프리너십 인듀시즘 왜? 자담비랑 오 동네랑이야? 왜봐 Working culture ko include kana nanginya. Weba. Tahu jika kita forest kau dalgo service orang ko mana belum ini ya. Kita ni orang ko tak pen semua deh. Anjo yang kita ni cuma ni. Wee. Abah cikgu ni namin ni ya. Belum ini ya nang. Kita na. Kang tiri zaman tu na. Ibu tu mahu anda, na rancang mahu anda, uko, mahu nak kira ni nak coba. Weba. Ibu ni orang kota mana lah? Mana dah udah mangsa ni dam tak pergi pak dia, ajang sa, ajang sa. Kau ni orang paling apa? Sarang paling. Kamrakau. Kau. Aro, lagi mana orang paling ah? Kau. Tahu anjing ni gemuk, kau import cara kau sejak kaleng ah? Kau. Tuh orang bawa maksimum anjing di import. Kolar ba, kolar ba. Kowe. Doci ni kengkeng. Doci ni kengkeng. Tawan sing doci ko, na sanglo. At least doci flat kini mangmang mano mang ba. Doci flat sani dam lokal ni dam de. Dan cabri rang dau. Cabri rang we. Flat san kon. Flat san kon. Flat sa bata rong nuwa. Bata kolaci. Bata rong kapakon. Brima kolaci rang san nuwa. Kuku na cabri panga mano de. Rong namin ba? Wae. Aro na bida ko ba panglaman pigen? Wae. Ni man yan ang pagjangi tangan ni Choro. Wae ba? Dalo sing na sa damirang na sumkarini kita tentang
장기 당연히 좋을 거라도 나 그다 스킴이랑 그 언니가 망해려나 만지 안 되고 방식가 그다 언니가 근데 그 남이 이렇게 친구들과 장기 장난 좋은 게 왜 그러면 아래 차단배랑 그 리디네스가 왜랑 그가 스쿠낭이 같이나 스쿠낭이 이렇게 친구네 장기 당연히 존경하게 장기 당연히 존경하게 나로 놓고 계셔야 아티게 티게 그리고 자단비랑 통한데 몬스케이랑 코바 뭐? 왜? 근데 한 친구가 가짜니 동아 동아? 잡니 대화로 바로 뭉쳐라 아르타 왜? 아르타 플러스 가짜니 그 동아 아가 비에 포레는 아가 에메 포레는 아가 콜레스토 나페는 맥주 파스카이는 아가 왁다 알리로겐 왜? 도나 알리로겐 도와다 잔친이랑 방안 친구 근데 얘네 나 왁나 알러나 도나 잔이 오나나나 내 전국에 감고 가야 와 얘네 공장에 잔친아 왜 감되게 뭔가 감 왜 이만 dignity of labor 뭔가 동안 왜 English 같아요 뭐 이만 아침에 감 가나데 그렇지 않나